of the participants consists of 600 respective riders. Silver Ride 2014, they really make themselves great. And it's only and truly happening here at Dewan Hajjah Tumina. Bagan Datuk seems to be in the district and it will be in the state of Perak. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bersama saya ialah salah seorang peserta Kayuhan Silver Ride 2014. Apa perasaan adik Kayuhan? Adakah seronok? Seronok ataupun tidak? Nampaknya usia? Berapa umur? Daripada mana? Nampaknya peserta yang ataupun adik yang kecil ni daripada Sungai Manik, Perak. Beliau adalah salah seorang daripada peserta Kayuhan yang terdapat di kalangan 600 orang peserta daripada pelbagai usia, pelbagai pengalaman dan pelbagai pekerjaan. Terima kasih kerana memberi peluang dan ruang untuk membuat rakaman ini. Ni teko sama ni bang. Buat